Seterusnya, riwayat daripada Abdullah bin Abbas ni, adik kepada Fadl ni. Nabi SAW gendong Abbas, dia Fadl. Ni pada haji ni, buat kerja haji ni, pada tahun yang ke-10 Hijrah. Saat akhir ni. Dia duduk alik belakang. Fadl ni orang comel orangnya. Lepas tu Nabi SAW berhenti untuk nak bagi arahan, bagi pendapat, bagi fatwa kepada orang, kemuskilan orang. Tiba-tiba mari seorang perempuan dari Khath'am yang cantik. Nak tanya Rasulullah SAW. Fadl apa? Tengok kepada dia. Orang muda. Sama muda. Dia tengok. Dia kagum. Berkenalah dia. Terpikatlah kita kata dengan perempuan tadi. Nabi SAW pun duduk tengok dia. Ini tengok lagu lain ni. Dia pun paling tengok. Kawan tu duduk tengok. Dia tengok, dia pun hola tangan ke belakang. Pusing. Pegah dagu, pusing. Jangan tengok maknanya. Perempuan tu pun tanyalah. Ayah saya ni sempat. Mana hak fardu haji ketika Allah SWT fardukan tu dia dead. Tapi lah ni dia tua sangat. Ataupun lah ni lah maknanya. Ketika Allah SWT fardu haji ke, fardu haji, wajibkan haji ni, ayah saya sudah sangat tua, dia tak boleh duduk, tetap dah di atas kenderaan. Jadi kalau saya buat kerja haji bagi pihak dia, boleh kah? Perempuan itu tanya. Nabi SAW kata boleh. Dan perempuan itu memang kemudiannya jadi isteri kepada Fadl. Ceritanya dalam riwayat yang lain, dia kenal tu, jatuh hati tu, maknanya lepas pada tu sok-soknya jadi bini dia. Seterusnya cuba kita tengok ni dalam dalam hasyiah nombor 4 cuba kita tengok. Tidak nak baca habis, nak baca sikit je, nak pilih-pilih. Hak ni berkenaan dengan alih muka saat ni. Qawluhu wa hal yaqdi ay fa hal yujzi'u anhu. Tak apa lah. Wa hawwala sallallahu alaihi wasallam wajhal fadli hina alima bi idamatihi an-nazar ilaiha annahu a'jabahu husnuha fa khashiya alaihi fitnata syaitan. Situ kan Nabi sallallahu alaihi wasallam pun tengok, nampak Fadl ni duduk perhati semacam kepada perempuan itu, dan dia terpikat dengan kecantikan perempuan itu. Nabi sallallahu alaihi wasallam pun bimbang akan dia ni bimbang dengan fitnah syaitan lah, palinglah muka dia. Wafihi Tuhan ada beberapa kesimpulan hadis yang dibuat. Dalam hadis ni kita dapat salah satu pengajarannya, iaitu hurmatun nazar ilal ajnabiyat, haram memandang kepada perempuan-perempuan ajnabi, perempuan-perempuan yang halal kita berkahwin dengannya. Kirmani aini kaf ain, mana isyarat kepada ni petikan daripada kitab itulah. Yakni haram tu kalau ditakuti timbul fitnah. Situ dia. Wa muqtadahu, ini berdasarkan kehendak hadis ini, kesimpulannya ataupun mafhum dianya, kalau aman daripada fitnah tidak haram. Haram itu kalau boleh menimbulkan fitnah, tetapi kalau tidak menimbulkan fitnah tidak apa. Kenapa? Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak memalingkan muka Fadl tu kecuali setelah dia tengok Fadl tu duduk tengok semacam, tengok renung semacam. Bukan maknanya lah gitu ya, tidak. Lepas tu baru dia paling, dia sebut dia. Itu diambil daripada Qastalani. Wafihi, dalam hadis ni juga ada dalil bahawa dalil bahawa perempuan-perempuan mukmin tidak mesti berhijab. Ini pakai tudung muka, tak mesti. Iaitu apa yang mesti kepada isteri-isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Isteri Nabi memang wajib berhijab. Tetapi perempuan-perempuan lain, hak merdeka pun tidak wajib. Kenapa? Dia kata idz law lazimal dzalik jami'al nisa la amara an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-khath'amiyah bil istitar. Wala ma sarafa wajha al-fadl. Kalau mesti
Tentu Nabi SAW duduk tengok dah kan. Fadhah duduk tengok muka kawan tu. Apa dia kata? Apa tak tuduh muka tu? Apa Nabi SAW tak kata gitu pada perempuan tadi? Tapi dia biar, hanya dia pusing muka Fadhah. Perempuan itu dia tidak tegur. Perempuan itu tertudah lah. Dia dedah muka dia tu. Sebab itulah Fadhah nampak tu. Comel dia. Kalau tidak nak tahu mana, comel ke tidak comel. Ah, sini menunjukkan orang perempuan hak mukmin hak biasa ramai-ramai tidak wajib. Kalau dia nak tutup, boleh, tidak wajib. Hak tu hak hak soalnya. Tidak wajib. Dan hak ini peristiwa yang terakhir dah ni. Pada tahun yang ke-10 dah ni. Nak kata mansuh lagi dak. Sungguh-sungguh orang kata, "Ah, ni sebelum ayat hijab lah sebelum." Ni dak ni, hak ni memang kemudian dah. Nabi SAW tak tegur. Tak mungkin. Kalau lah benda tu haram, Nabi SAW tak tegur. Tak mungkin. Ini salah satu dalilnya. Baiklah. Qala wa fihi dalilun. Ada dalil juga dalam hadis ni bahawa anna satra al-mar'ah wajhaha laysa fardhan. Tutup muka kepada perempuan itu tidak fardu, tidak wajib. Dia kata li ijma'ihim, kerana ijma' ulama bahawa orang perempuan ini kalau ketika sembahyang dia kena buka muka dia. Dia kena buka muka dia. Itu ijma ulama. Semua ulama kata, hak kata kena pakai tudung luar apabila sembahyang kena buka. Apabila ada ketika boleh buka muka tu, maknanya hak tu tidak wajib. Bahkan Allah SWT kenal lagu itulah kiranya. Serupa juga orang pergi Mekah, hak tak pakai payah gapo tu. Ada ketika dalam ibadat maknanya boleh tak pakai. Maknanya tak apalah tu. Serupa di sini. Hak ni hak dalam sembahyang suruh buka muka. Ulama faham di luar pula gitu juga. Supa juga orang haji tu. Hak di luar selain daripada haji pula gitulah juga hukumnya. Gitu. Ada pun orang yang kata wajib itu terpulang kepada dia. Memanglah ada khilaf benda ni, memang ada khilaf. Tetapi ni kitab ni ditulis ni di India. Di sana tak boleh bertikai bayar, tak boleh nampak dah bayangan orang perempuan. Tudung belaka. Tetapi ulama dia tetap nyatakan royak ni lagu ni hukum. Hak nak buat tu banyakkannya pengaruh dengan adat pun kata adat. Orang Hindu pun tutup juga muka, orang Hindu pun. Jaga dia. Jadi kadang-kadang kita tak sesinya terpengaruh dengan adat. Nak buat ke mana-mana asal tahu tak apa. Tapi jangan terikut-ikut. Tahu biar tahu. Tak apalah.